Kevin. Saya Faizal. Saya Paul Muzibin. Terima kasih lah boleh cerita kepada kerana buat satu muka yang agak menarik dan cantik. So cerita kepada the best. Kalau korang nak buat muka ke apa-apa ke, boleh inilah pergi ke cerita kepada. Okay, bye. Ucapkan terima kasih lah kepada cerita kepada kerana membuat aku saya punya kulit profile yang cantik. Saya puas hati lah. Kami daripada Mr. Cafe ingin mengucapkan terima kasih kepada Cik Tak Gempak. Terima kasih Cik Tak Gempak.